3 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Datuk Yang Dipertua, ahli-ahli yang berhormat sekalian, pertamanya saya memulakan ucapan saya ini dengan baca sepotong ayat Al-Quran dalam surah Al-Maidah ayat 49 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim wa anahkum bainahum bima anzalallah. Maksudnya hendaklah kamu menghakimi di antara manusia itu dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berhormat Datuk Yang Dipertua, saya mengucap terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua kerana memberi peluang pada saya, walaupun tinggal 3 minit lagi, mungkin disambung sekejap nanti, untuk turut sama membahaskan rang undang-undang cadangan untuk membina kanun tata cara jenayah ataupun Criminal Procedure Code pindaan 2015 yang telah dibentangkan pada hari ini. Dan saya berkongsi pandangan dengan rakan-rakan, terutamanya di pihak pembangkang yang telah memberikan pelbagai hujah dan juga justifikasi untuk kita meminta supaya rang undang-undang ini ditarik balik ataupun dikaji semula. Dan saya ingin menyatakan bahawa sebelum ini telah ada semacam persetujuan di peringkat kerajaan, khususnya menteri yang bertanggungjawab dalam hal undang-undang. Satu pertemuan telah diadakan di antara kami wakil-wakil daripada pihak pembangkang untuk mengadakan suatu perbincangan dan juga peluang diberikan kepada pihak pembangkang dan satu lagi pihak iaitu Majlis Peguam Malaysia untuk sama-sama berkongsi pandangan dan juga memberikan input-input kepada pihak kerajaan supaya cadangan untuk meminda kanun tata cara jenayah ini akan dilakukan demi untuk kebaikan sistem keadilan keseluruhannya dan yang lebih penting lagi adalah keadilan kepada rakyat jelata kita. Saya berkongsi pandangan dengan rakan-rakan saya yang lain yang mengatakan bahawa memang perlu dibuat pelbagai perubahan ataupun penambahbaikan ataupun reformasi terhadap transformasi dan juga reformasi terhadap undang-undang kita ini supaya ianya lebih berkesan dan dapat dilaksanakan dengan lebih baik lagi. Tetapi dengan syarat bahawa apa-apa juga cadangan untuk meminda perlembagaan ataupun meminda undang-undang sebagaimana yang ada di hadapan kita ini tidak mengorbankan prinsip-prinsip asas kepada perundangan itu sendiri. Sebagaimana yang kita pernah dengar di dalam prinsip perundangan, keadilan itu bukan saja mesti ditegakkan tetapi ianya mestilah kelihatan ditegakkan. Dalam bahasa Inggerisnya disebut dengan izin, not only must justice be done, it must also be seen to be done. Ini adalah prinsip asas yang perlu dipertimbangkan oleh pihak legislatif untuk mencadangkan apa juga pindaan kepada undang-undang yang ada. Dan satu lagi perkara yang saya nak tekankan sebelum diberhentikan ialah kita perlu melihat, legislatif pada masa ini juga perlu melihat apakah niat pembuat undang-undang pada masa dahulu ataupun dalam bahasa undang-undangnya disebut intention of legislature. Niat orang yang membuat undang-undang pada satu masa dulu yang mengemukakan undang-undang diluluskan seumpama ini, apakah perkara itu perlu kita fikirkan untuk kita pindah dengan sewenang-wenangnya. Sudah tentulah ianya merupakan satu pertimbangan yang perlu diberikan perhatian. Ya, Yang Berhormat, kita baru signal. Kita ya. Sambung 2:30. Saya faham. Ya. Terima kasih. Baiklah Yang Berhormat, kita sambung mesyuarat kita jam 2:30 petang.